Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertama-tama dan selama-lamanya marilah kita merafak syukur yang tidak terhingga kepada Allah SWT. Kerana dengan izin Allah, pada tahun ini kita dipanjangkan umur sekali lagi dengan sifat Allah yang mempunyai sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kita dipanjangkan umur dalam kesihatan dan dapat lagi bertemu dalam bulan Ramadan ini. Sebab itulah saya nyatakan bahawa syukur yang tidak terhingga itu sebab kita dapat lagi menikmati beribadat dalam bulan Ramadan pada tahun ini, walaupun dalam suasana yang agak berlainan pada tahun-tahun yang sebelum ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pada hari ini sedikit tazkirah yang ingin saya sampaikan yang atas tajuk Ridha. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, perkataan ridha yang biasa kita sebut dan kadang-kadang bila mana sesuatu perkara ditimpa kepada kita, lantas dalam hati kita dan juga kita wawar dan sebutkan dalam lidah, dengan lidah bahawa kita redha dengan apa saja yang kita terima. Namun hari ini sedikit perbicaraan kita tentang redha ingin dijelaskan bahawa apakah yang dimaksudkan dengan redha itu. Redha ini, sidang Jumaah, sidang rahmat, sidang muslimin muslimat sekalian, berarti kita menerima setiap ketentuan Allah SWT tanpa sebarang keluhan. Tidak wujud di dalam hati kita sedikit pun apa-apa saja ketentuan, sama ada kita sukai ataupun tidak daripada Allah SWT, maka kita akan redha menerima tanpa sebarang bantahan. Maka bila mana sifat ini menyelubungi, menyerapi dalam jiwa kita ini, maka kita akan dapat merasa kemanisan iman itu. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, zaqa ta'mal iman man radiyallahu bil Islam, man radiyallahu rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulullah. Yang bermaksud seseorang yang merasakan kemanisan iman apabila dia redha bahawa Allah itu Tuhannya, Islam itu agamanya, dan Nabi Muhammad itu adalah Rasulnya. Jadi sidang muslimin muslimat yang dirahmati Allah, setiap manusia yang Allah Ta'ala bagi kesempatan untuk hidup di muka bumi ini, kita mempunyai berbagai-bagai keadaan, berbagai-bagai kelebihan dan berbagai-bagai kekurangan setiap orang yang dia tempuhi. Ada yang Allah Ta'ala kurniakan dengan kekayaan, dan ada orang yang Allah kurniakan dengan kemiskinan, dalam situasi yang miskin. Sebab itu tuan-tuan, puan-puan, dalam suasana pada ketika ini yang mana kerajaan mengekang perjalanan yang bebas sebelum ini, PKP ini, di atas kerana tersebarnya wabak COVID-19 ini, maka ada orang terkesan bila mana tak boleh bekerja. Tetapi ada orang tidak ada masalah. Sebab itulah dikatakan tadi bahawa setiap manusia itu berbeza-beza. Dan begitu juga ada orang yang diberi paras rupa yang cantik, paras rupa yang molek, sifat tubuh badan yang sempurna dan kesihatan yang berbaik. Dan ada pula orang yang Allah Ta'ala timpakan dengan wajah yang tak cantik, kulit yang tidak berapa seronok dipandang, dan bersifat tubuh badannya dengan berbagai-bagai kecacatan dan ditimpa dengan berbagai-bagai musibah, sakit. Namun
segala perkara yang menimpa diri dia ini, bila dia faham tentang sifat kebesaran Allah SWT, maka pastinya bila mana dia mengetahui dan menyelami kehebatan Allah, kekuasaan Allah yang menentukan segala-galanya kepada setiap hamba makhluknya, bila dia memahami hakikat ini, maka dia akan redha. Maknanya tuan-tuan, puan-puan, muslimat yang dirahmati, redha dia menerima tanpa ada rasa iri hati bila mana dia melihat orang yang beri nikmat lebih daripada dia. Dia tidak ada menimbulkan ataupun timbul sedikit pun perasaan dengki ke atas nikmat yang ada yang telah Allah Ta'ala kurniakan pada orang lain. Apa yang disebut oleh Allah SWT dalam surah An-Nisa, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wala tatamannaw ma faddalallahu bih ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisa'i nasibun mimma iktasab was'alullaha min fadlih innallaha kana bikulli syai'in alima. Apa maksudnya tuan-tuan? Dan janganlah kamu iri hati terhadap apa yang dikurniakan Allah kepada sebahagian kamu lebih baik daripada sebahagian yang lain. Kerana bagi orang laki-laki ada bahagian daripada yang mereka usahakan, dan bagi wanita pun ada bahagian dari apa yang mereka usahakan. Dan mohonlah kepada Allah sebagai daripada kurniaannya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala tiap-tiap satu. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, orang yang sentiasa redha, tuan-tuan, orang yang ada hatinya perasaan redha terhadap apa saja yang ditimpakan oleh Allah kepada dirinya, dia akan mendapat suatu perkara yang tidak mungkin akan dimiliki oleh orang lain, yang kadang-kadang tanpa diduga dia akan menerima sesuatu yang nikmat yang tidak boleh dicapai oleh orang lain bila mana dia tidak menerima sesuatu musibah yang buruk pada diri dia. Allah SWT sebut apa dia, tuan-tuan? Orang yang redha terhadap apa yang ditentukan oleh Allah SWT ini, dia akan dibimbing dan dia akan diberi petunjuk oleh Allah SWT. Bimbingan dan petunjuk Allah SWT ini sangat penting dalam kehidupan kita sebagai manusia, sebagai hamba Allah. Bimbingan dan petunjuk ini sangat diperlukan oleh kita kerana kita ini adalah manusia betapapun tinggi ilmu, betapapun hebat pengetahuan, betapapun kita kaya dalam kehidupan dengan penuh harta yang melimpah ruah, tetapi bila mana tidak ada bimbingan dan petunjuk, maka segala-galanya tidak akan menerima manfaat kepada kita. Ilmu yang banyak bila tidak dibimbing oleh Allah, dia tidak akan memberi manfaat kepada kita. Dan begitu juga harta yang banyak dimiliki oleh seseorang, bila mana tidak dibimbing, tidak diberi petunjuk oleh Allah, dia tidak dapat menguruskan hartanya dengan baik. Bahkan harta tersebut akan menjadi bala pada dirinya. Apa yang Allah SWT disebut? Apa yang Allah SWT sebut dalam Al-Quran? Dalam surah Al-Ma'idah ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur biizni yahdihim ila siratim mustaqim. Yang membawa maksud, tuan-tuan, dengan kitab itulah, yakni Al-Quran, Allah menunjuki orang-orang yang mengikuti keredaan ke jalan keselamatan. Dan dengan kitab itu pula lah Allah mengeluarkan orang yang daripada kegelapan kepada cahaya yang terang benderang dengan izin Allah, dan mereka menuju ke jalan yang lurus. Itulah, tuan-tuan, hakikat kelebihan bila mana orang itu redha. Allah menjanjikan kepada orang yang redha dengan apa saja ketentuan Allah SWT, Allah SWT akan bimbing dia. Allah akan beri petunjuk kepada dia. Dan Allah akan beri jalan yang lurus, yang mana dengan jalan itulah yang akan membawa dia untuk mendapat keselamatan dunia dan juga apatah lagi keselamatan di akhirat. Jadi, tuan-tuan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dengan sifat redha jugalah akan menjadikan seseorang itu sentiasa tenang dalam hidupnya. Dia tenang dan hidupnya tidak ada keluh kesah. Walaupun apa saja yang ditimpakan oleh Allah kepada dia, dia akan tetap tenang. Dan dia mengetahui bahawa sesuatu itu pastinya ada hikmah. Setiap yang Allah Ta'ala beri itu
bahawa sesungguhnya adalah di bawah pengetahuan Allah, dan manusia itu tidak akan Allah SWT timpa terhadap dirinya daripada apa yang ia tidak mampu lakukan. Allah SWT telah sebut dalam Al-Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Maka sesungguhnya Allah tidak akan menimpa sesuatu perkara itu kepada sesuatu makhluknya bukan di atas kemampuannya. Dan satu perkara lagi yang kita kena faham, tuan-tuan, bila mana ada sifat redha dalam jiwa manusia ini, seperti sekarang ni kita sedang berada di dalam bulan Ramadan, kita melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Bila kita puasa, perkara pertama sekali yang pasti akan ditempuh oleh manusia adalah lapar. Tidak ada orang di dunia ni bila puasa dia tak lapar. Semuanya akan merasai lapar. Bahkan kadang-kadang orang yang berpenyakit gastrit, bila dia berpuasa, maka akan menyebabkan penyakitnya, gastrit tersebut akan menyebabkan sehingga sampai peringkat dia getar badannya, sakit. Tetapi bila mana dia memahami bahawa itu adalah ketentuan Allah dan dia redha dengan sakit, dan dia memahami bahawa ada nikmat di sebalik kesakitan yang dia alami kerana berpuasa itu, maka Allah SWT akan bagi dia sesuatu benda yang sangat baik, sangat yang tidak boleh dimiliki oleh orang lain. Apa dia, tuan-tuan? Iaitu sifat al-mutmainnah, tenang. Sifat tenang yang berada di dalam jiwa dia. Tenang ini bukan satu perkara yang boleh diubat-buat, bukan perkara yang boleh dicari-cari sebegitu saja, tuan-tuan. Ketenangan hidup ini, ketenangan dalam hati ini adalah merupakan satu nikmat Allah yang Allah SWT dah sebut. Hebatnya orang yang tenang itu, Allah Ta'ala akan masuk ke dalam syurga. Apa yang Allah SWT sebut dalam surah Al-Fajr, ayat yang ketiga, 27 hingga 30, tuan-tuan. Ya ayyuhal nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, irji ila rabbika radiyah, maka kembalilah kamu dalam keredaan Allah. Fadkhuli fi ibadi, marilah masuklah ke dalam kalangan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam syurgaku. Inilah bila mana sifat tenang yang wujud di dalam jiwa seseorang, Allah akan beri nikmat. Bila ada ketenangan, maka dia akan redha terhadap apa saja yang ditimpa dalam jiwa dia, dalam diri dia, dalam tubuh badannya. Sama ada apa saja yang ditimpa, sama ada kemiskinan, kecacatan, kesakitan, kelaparan, bahawa di samping ia berusaha untuk mengubah kehidupannya, maka yang akan dia miliki adalah sifat tenangnya bila dia redha dengan ketentuan Allah SWT. Jadi, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam keadaan kita berada di dalam bulan Ramadan ini, maka marilah saya mengingatkan diri saya dan tuan-tuan, marilah kita sama-sama mencari keredaan Allah. Dengan kita melaksanakan sifat redha, kita sama-samalah mencari keredaan Allah, mencari segala perkara yang Allah Ta'ala kurniakan dalam kehidupan kita hari ini, dengan kita sabar dan redha. Moga-moga dengan sifat sabar dan redha yang Allah Ta'ala beri di atas usaha kita. Dia kena usaha, tuan-tuan. Redha ini pun kita kena usaha. Tidak boleh kita hanya sekadar-kadar kita sebut dengan mulut, tetapi dalam hati tidak ada pun sifat redha. Jadi kita kena usahakan, tuan-tuan. Tetapi bukanlah kita mencari musibah, bukanlah kita mencari bala, tetapi kita hendaklah bila mana perkara-perkara yang kita terima dari Allah SWT, sama ada ketentuan yang baik ataupun ketentuan yang buruk, telah Allah Ta'ala kurniakan pada kita. Dan hari ini kita sedang berpuasa, seperti mana saya sebutkan pada peringkat awal tadi, bahawa kita belajar dengan redha itu. Sekarang ini kita tidak boleh lagi mengalami ataupun menjalani kehidupan berpuasa seperti tahun sebelum-sebelum ini, yang kita boleh berjalan ke sekulu ke hilir, pergi ke mana saja yang kita kenaki, membeli belah dengan menikmati makanan juadah yang kita boleh mampu, yang kita boleh menikmati dengan berbagai-bagai rupa bentuk atas kemampuan kita. Tapi sekarang kita ada keterbatasan. Jadi dengan keterbatasan inilah kita kena redha. Kita kena redha.
dan mungkin kita tidak dapat untuk bergerak bebas seperti dahulu-dahulunya. Dalam keadaan sekarang kita kena redha dan sabar. Dan sebenarnya inilah peluang untuk kita memperbaiki diri, dan tahun ini saya kira berpeluang untuk kita memperbanyakkan ibadat solat, terutamanya solat sunat duha. Kalau sebelum ini kita bekerja, tiada kesempatan untuk melaksanakan solat sunat duha, tapi hari ini kita duduk di rumah, tuan-tuan, laksanakanlah solat duha. Walaupun kita tak berkemampuan untuk melaksanakan yang terbaiknya 6 rakaat, tapi kita lakukan walaupun dengan 2 rakaat, tapi kita ada kesempatan untuk kita melaksanakan amal-amal dan memperbanyakkan bacaan Quran ini. Maka di samping kita berpuasa dan kita menahan lapar yang sangat rasanya pedih di perut ini, dan kita juga melaksanakan ibadat solat tarawih yang kita sendiri dah boleh laksanakan di rumah, dan mungkin yang para isteri dah boleh menjadi makmum kepada suaminya, dan suaminya selama ini mungkin tidak pernah menjadi imam solat tarawih. Mungkin solat fardu yang lain tidak ada masalah, tapi solat tarawih mungkin tidak pernah, dan tahun ini dia menjadi imam kepada keluarganya. Dan moga-moga dengan amal-amal ini, dan kita memperbanyakkan baca Quran kerana kita duduk di rumah ini, maka Allah SWT akan campakkan, letakkan, sematkan sifat redha dalam jiwa kita ini. Mudah-mudahan. Maka sekadar itu yang dapat saya sampaikan, sedikit masa untuk renungan diri saya dan untuk kita bersama. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita dan panjangkan umur kita dan selamatkan kita daripada wabak yang menular ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.